kru-kru. Stop nyanyi. View di Tondo Height. Bau. King lagu baru nyanyi Akapai Music Production Anwar lokasi di Tondo Height itu air bekal. Oke, mula. Bos ngunjar nu satu sebab ya. Tahu berapa ya? Dua ribu satu. Sudah jelas. Tanya sanonya. Sudah duna. Banyak. Play. Dah ke? Kalau kita rindah main dia dah. Tuh, mana turun tu lagi akai. Hari jual ni. Sik lagi. Abu aduh ah. Masih kau lain. Nah, nyanyi.